Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar guys? Selamat pagi. Welcome back to Abang Saiful Channel. Mantap. So, pagi ni kita ada seorang tetamu istimewa. Beliau dah lama tak memancing disebabkan ada masalah kesihatan. So, hari ni setelah sekian lama beliau dah lama tak memancing. So, Abang Saiful dengan beliau turun memancing pada hari ini, insyaAllah. So, Abang Saiful nak perkenalkanlah. Inilah dia, Sifu Jamil. Assalamualaikum. Itu dia. Dah lama tak mancing, dah dekat setahun dah. Cikgu Jamil guys. Okay. Mana yang dah lama tak jumpa beliau, merindui kan beliau. Inilah dia orangnya ya. So hari ni kami berdua di spot. Spot Abang Sifu, spot memang best. Alamak. Heaven. Okay guys, itulah tadi ya. Cikgu Jamil, ini dia orangnya. Ya. Belum apa-apa lagi dah spot heaven dah ni. Strike belum lagi ni, baru sampai ni. Cantik. Cantik ya. Okey, spot memang cantik. Baru lepas cuci. So guys, jangan lupa ya. Stay tune. Mantap. Yang abang tanya dalam grup pasal yang ABX tu kan? Itu dah jumpa satu, tapi bukan itu yang jenis saiz macam ni, saiz Z-Man. Dia yang sedap tu dapat 6 cm tu, 6 mm tu kan, 60 mm tu. Oh, itu memang lagi ke pendek, panjang lagi. Pendek lagi daripada ni. Ya. Betul bang. Kalau Z-Man ni besar. Ya. Ni. Dia culas selalu. Ini yang selalu kami beli. Ini saiz inilah. Ini saiz ni. Oh, cantik bang. Saiz ni masalahnya tinggal warna putih. Alamak. Itu tanya kan. Pasang spare satu tengok. Yang saiz 6 mm 60 mm 6 cm ni semua saiz all in. Besar makan, kecil makan. Macam semua orang guess, dia kita tengok saiz dia. Betul. Kadang mata tu bang. Beli ada Z-Man yang panjang bang. Yes. Z-Man yang pendek tu. So kalau kita tu dia makan gigi ekor je. Dia mata kail dia. Cik kan. Yang ni memang terus lukap ni. Yes. Yes. Okay. Yes. Alhamdulillah, syukur ya Allah. Alhamdulillah. Padu guys. Saya sidaman. Alhamdulillah. Itu dia guys.
Akhirnya Cikgu Jamil telah mendapat strike yang sulung. Setelah sekian lama menyepikan diri. Alhamdulillah. Jalan ni pun boleh tahan juga. Comel. Yang penting lesennya. Lesihkah dia? Cantik kan? Oh. Okey Cikgu. Lanjut. Jos kita. Jos. Alhamdulillah. Hujan pun dah ni. Betul lah apa cakap. Dia mulalah nak manihkan badan. Yes. Ho. Ada. Aduh, sangkut. Alamak. Yang ini hitam sikit. Yes. Rezeki. Saiz sama tapi dia hitam. Yes, yes. Yes, follow, dapatlah. Diikut. Bila cuaca selepas hujan dalam keadaan nak suam-suam kuku ni guys. So, inilah rezeki yang sebenarnya. Bukan waktu hujan lebat. Dia kalau waktu hujan lebat, dia tak mau ambil. Selepas hujan lebat tu, standby. InsyaAllah, kalau dah rezeki tu takkan ke mana lah kan. A few moments later. Saya rasa cukup lah video untuk hari ni. Dan sebelum kita menemu ramah Cikgu Jamil ya. So, kita tengok hasil kita. InsyaAllah. Okay guys. Inilah hasil kami hari ni. Syukur Alhamdulillah. Saiz idaman ada 3 ekor. So, 3 ekor lagi saiz kecil lah ya. So, Alhamdulillah. Adalah rezeki untuk Cikgu Jamil bawa balik. Okey, ini dia Cikgu Jamil. Ya. Okey, Cikgu Jamil ada nak cakap apa-apa?
Terima kasih Abang Saiful. Eh, sama. Dan sudi berkomplot bersama-sama. Alhamdulillah, insyaAllah. Ui, nak dekat setahun lah. Tak mancing. Cuti rehat juga. Cuti rehat. Alhamdulillah, lepas hari ni. Cuma hari ni hujan sikit je. Ah, hujan sikit je. Masya Allah, cantik cuaca. Alhamdulillah. So guys, kita tengok-tengok balik. Cikgu, cuba pegang seekor cikgu yang besar tu. Ah, tu dia. Tu jangan cikgu tu memang dah besar dah. Alhamdulillah, memang saya idaman. Adalah rezeki nak bawa balik. Boleh lah buat. Buat ubat. Buat ubat. Okey cikgu ya. Terbaik ya. Sama-sama. Sama. Yalah, bila kau buat lagi? InsyaAllah, kalau ada rezeki. Alhamdulillah. So, jumpa di next video. Next video ya. So, jangan lupa ya. Tolong support Abang Saiful. Sekiranya ada saudara mara yang tengok video Cikgu Jamil ni. Tolonglah support Abang Saiful sekali ya. Kawan-kawan dia ke, siapa-siapa ke ya. So, jangan lupa. Tolong tekan like, subscribe dan juga komen lah ya. InsyaAllah. Okay guys, jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum.